Tuan Speaker, kerana memberi saya peluang untuk mengambil bahagian dalam perbahasan titah diraja. Saya ingin terlebih dahulu uh, meluangkan perasaan sedih dan uh, solidariti kepada keluarga-keluarga, uh, passenger dan kru pesawat MH370 dan berdoa bahawa, uh, haraplah kita semua harap bahawa kapal terbang MH370 ini dapat dikesan. Tuan Yang Dipertua, saya ingin terlebih dahulu uh, mengenai isu MH370 ini. Walaupun saya percaya kerajaan kita sedang menggunakan usaha mereka untuk uh, mencari pesawat ini, malangnya pada masa yang sama kita mendapat banyak negatif, press negatif daripada luar negara atas bagaimana kita menguruskan, manage this crisis, this national crisis sekarang ini Tuan uh, Speaker, saya ingin merujukkan kepada satu artikel daripada New York Times yang bertarikh 15 Mac yang, berta yang bertitle Series of Errors by Malaysian Mounts Complicating the Task of Finding Flight 370 dalam artikel ini, sekiranya saya diizinkan untuk membaca. The radar bleep that was Malaysia Airlines Flight 370 did a wide U-turn over the Gulf of Thailand and then began moving inexorably past at least three military radar arrays as it traversed northern Malaysia, even flying high over one of the country's biggest cities before heading out to the Straits of Malacca. Yet, inside the Malaysian Air Force control room in the country's west coast, where American-made F-18s and F-5 fighters stood at high level of readiness for emergencies exactly like the one unfolding in the early morning of March 8. Salah daripada satu daripada expert uh, ataupun pakar dalam safety penerbangan, David Lemon, dia mengatakan bahawa the fact that it flew over Malaysia without Malaysian military identifying it is just plain weird not just plain weird but also very damning and tragic Datuk Sri uh, Tuan Speaker persoalan yang saya ingin bertanya kepada Kementerian uh, Pertahanan dan juga kepada Menteri uh, Pengangkutan adalah Apabila kapal terbang MH370 ini mematah balik ke West Malaysia dan menghala ke Phuket, kenapakah uh, kapal terbang kapal terbang tentera tidak naik, tidak digunakan untuk mensiasat kapal terbang? Apabila kapal terbang ini telah pun tidak telah pun menutup alat komunikasinya. Maksudnya Kapal terbang ini terbang melalui ruang udara Malaysia sebagai satu kapal terbang penceroboh. It was an intruder. And yet at that time, no action had been taken, tidak ada tindakan yang diambil oleh tentera untuk menghantar kapal terbang tentera menyiasat perkara ini, intercept kapal terbang ini dan mungkinnya akan mengenalpastikan kapal terbang ini sebagai MH370 and divert the plane back. Ini adalah satu peluang mungkin yang terakhir pada saat itu untuk menyelamatkan pesawat MH370. Dan sekarangnya memang usaha-usaha untuk mencari kapal terbang yang hilang ini memang sudah menjadi cukup-cukup susah sekali. Lumut bangun. Uh, terima kasih. Uh, Tuan Speaker dan terima kasih kepada YB Lestar. Uh, saya ingin bawa perhatian Uh, yang Berhormat Alustar dan juga dewan. Peristiwa ini berlaku pada 8 hari bulan uh, pagi. Ya, yeah. kita dilaporkan jam 7.20 pagi. Saya berada di di depan televisyen. Pada waktu itu, televisyen menunjukkan kes, apa ni pengesanan redah oleh air traffic control atau, ataupun pengawas uh, kawalan udara uh, daripada Samar dari Subang atau KLIA saya tak pasti. Ia menunjukkan trek perjalanan kapal terbang itu daripada KLIA sampai ke atas Laut China Selatan. Simbol kapal terbang tersebut atau jet tersebut daripada warna kuning menjadi warna merah. Apabila menjadi warna merah, dia dilaporkan telah hilang. Daripada pengalaman teknologi radar saya, apabila target ataupun sasaran yang kita track yang kita kesan hilang daripada radar ia memberi dua sebab alasan saja dua sebab pertama mungkin ia meletup kedua mungkin ia terjun ke dalam laut dua pilihan saja daripada uh, kes, daripada pengesanan radar tersebut yang apabila maaf. hilang ada masa 15 minit yang, oh. yang macam ya. tapi Apabila kita dimaklumkan oleh tentera udara pada 11 hari bulan selepas 3 hari mengatakan kapal terbang tersebut dikesan berpatah balik ke uh, Laut Cina, uh, ke lautan Hindi melalui semenanjung ini amat me mengelirukan sekali dan kita kita dapat lihat daripada akibat daripada pekes, pengesanan yang tidak positif sebagaimana yang uh, Alastair Uh, jelaskan tadi untuk mendapat pengenalan positif kita kena hantar apa ni pesawat dan uh, mengesahkan bahawa ini MH370 tapi sebaliknya mereka tidak pasti dan mengagak-agak begitu juga parlimen angkatan tentera mengatakan tidak pasti tapi telah digunakan maklumat ini sebagai maklumat yang benar akibat dia kawasan pencarian kita semakin luas dan semakin mustahil lah untuk dikesan setuju dengan pandangan saya Al-Ustaz terima kasih saya bersetuju sebab dalam laporan yang sama ini adalah dilaporkan bahawa General Rodzali telah sendiri pergi ke Batuah Batuah Air Force Base pada pagi uh, 8 hari bulan Mac dan mereka telah pun uh, memperolehi maklumat tentang uh, reda kesan reda yang menunjukkan pesawat itu telah pun patah balik tetapi persoalan saya yang saya nak tanya kepada Kementerian Pertahanan dan Pengangkutan uh, Bilakah maklumat ini disampaikan kepada negara-negara jiran kita yang telah pun uh, diminta untuk membantu dalam usaha mencari kapal terbang ini di, di the Gulf of Thailand sehingga tujuh hari dalam satu operasi yang cukup mahal dan cukup kompleks. Kita nak tahu tu, Because nampaknya kalaulah kita tidak menyampaikan maklumat ini maksudnya credibility uh, dalam kerajaan kita untuk Meng uh, apa ini to manage the the this national crisis adalah sesuatu yang uh, akan menjajas menjejaskan nama baik negara kita. Tuan Speaker, saya ingin uh, sekarang uh, merujuk kepada isu bernas. Semalam saya telah pun cuba untuk mengeluarkan, uh, memfalkan satu usaha, uh, usul tergempa terhadap. Uh, delisting ataupun penyenaraian keluar Bernas daripada Bursa Malaysia. Kami saya memfailkan usul ini sebab ini merupakan peluang yang terakhir untuk dewan berbahas atas delisting of Bernas. Sebab pada Jumaat lalu telah pun dilaporkan dan diumumkan dalam bursa saham bahawa Bernas telah pun berjaya untuk mendapat lebih daripada 90% saham dalam Bernas. Dan apabila ini berlaku, maksudnya Bernas ini seperti yang diumumkan dalam uh, oleh Bursa Malaysia akan disuspended, akan digantungkan daripada Bursa Malaysia. Dan ini akan memberi ruang kepada syarikat-syarikat Said -syarikat, -syarikat Mokta untuk mengeluarkan syarikat Bernas daripada diseneraikan. Ini adalah satu isu yang cukup penting. Sebab bernas ini adalah satu aset nasional strategik yang cukup penting untuk menjaminkan keselamatan makanan negara kita. Jadi saya tidak faham kenapa usul kita ditolak berasaskan bahawa ini bukan satu isu kepentingan negara. Tuan Di Pertua, dalam membangkitkan isu usul ini. Ya, maaf. ada kenyataan yang cukup uh, penting untuk menteri uh, pertanian untuk menjawab. Menteri pertanian dalam dewan ini telah pun memaklumkan kepada dewan bahawa Bernas akan menjalankan satu penstrukturan semula dan relisting semula. Ada satu rancangan restructuring and relisting ini dibagi tahu dalam dewan dan di luar dewan menteri pertanian memberikan maklumat secara umum bahawa selepas restructuring bernas ini dan relisting ini nafas dan nikmat akan diberikan 5% dalam syarikat baru yang akan disenaraikan balik. Tetapi kenyataan ini telah pun dinafikan oleh bernas sendiri tuan speaker dalam satu kenyataan yang dikeluarkan oleh Bernas pada 11 hari bulan Februari, uh, Bernas telah pun dengan niatnya menjelaskan bahawa selepas membuat pertanyaan dengan pemegang-pemegang saham a uh, majoriti dan juga uh, directors uh, Bernas, mereka menafikan pengetahuan terdapat satu a uh, Aku janji bertulis. There was no written pledge seperti yang dimaklumkan oleh menteri uh, pertanian bahawa terdapat satu rancangan untuk restructuring dan relisting balik bernas. Maksudnya bernas tidak memberitahu maklumat yang betul ataupun menteri tidak memberitahu maklumat yang betul. Ha? Seolah-olahnya satu pihak sedang uh, mengelirukan rakyat supaya mendapatkan benas ini disenerai dan diambil keluar daripada daripada bursa saham. And that is very serious. Menteri Pertanian mesti jawab. Adakah atau tidak ada satu kenyataan ataupun satu written pledge seperti yang dimaklumkan bahawa terdapat satu rancangan untuk restructure and release di mana nafas dan hikmat akan diberikan diberikan 5% saham dalam benas. Dan kalau perkara ini tidak dijelaskan maka adalah jelas bahawa kerajaan telah hilang kawalan terhadap benas Hilang kawalan Semalam Menteri Pertanian ada mengeluarkan satu kenyataan Dia kata uh, tidak perlu risau pembangkang ini ha, seperti biasa nak membesar-besarkan isu ini kerajaan memang ada lagi kuasa untuk mengawal benas sebab ada golden share dalam benas. Tetapi apa yang kita lihat dalam beberapa tahun ini, kerajaan gagal menggunakan kuasa golden share-nya. Kuasa golden share kerajaan untuk memantau benas ini cukup luas, cukup besar. Tetapi apa yang berlaku kita melihat, bahawa dalam masa yang beberapa tahun ini, Said Mokhtar telah pun memperolehi begitu banyak saham sekali dalam benas. Apa yang kerajaan sedang membuat? Adakah mereka tidak tahu? Saya yakin mereka tahu dan secara implied telah pun membenarkan kroni, kroni uh, kerajaan untuk mendapat uh, saham lebih daripada 90%. Dalam benas dan membolehkan sekarang syarikat ini disenerai keluarkan daripada busa saham. Ya boleh gulung ya Mas. Tuan Speaker izinkan saya sedikit masa sebab ini adalah satu perkara yang cukup Yamamad, penting. Dan melibatkan. Masa yang sama dengan masa yang lain. You given 2 minutes to your friend. Ya. Yeah. Tak apalah. Just sikit-sikit masa tak apa Ahmad. Habiskan ya. Jadi. Yang saya nak katakan di sini adalah kerajaan telah pun gagal mengawal benas dan kedah pun hilang uh, pengurusan uh, benas sehingga sekarang syarikat ini dijatuhkan kepada satu tangan individu sahaja dan ini tidak betul dan tidak harus berlaku untuk industri beras negara kita. Saya nak katakan di sini uh, lagi satu perkara saja adalah bahawa uh, pada Hari uh, Selasa lalu, Perdana Menteri sendiri telah pun datang ke Parlimen untuk menjawab soalan. Dan salah satu perkara yang dibangkitkan pada masa itu adalah isu pelonggaran AP untuk beras. Inilah satu perkara yang kita telah pun menuntut untuk satu masa yang lama. Beras ini membawa memberikan keistimewaan untuk mengimport beras uh, sejak 1996 dan mereka diberikan keistimewaan lagi untuk mengimport beras sampai 2021. Kenapakah mereka dibagikan keistimewaan itu? perkara ini tidak perlu lagi dipertimbangkan. Perdana menteri harus serta-merta uh, menghapuskan uh, membenarkan uh, lebih banyak syarikat untuk uh, diberikan uh, hak dan uh, uh, untuk uh, diberikan hak untuk memohon Uh, AP untuk mengimport beras uh, Saya tahu perkara AP ini uh, Adalah cukup sensitif Sebab uh, untuk kerajaan Inilah satu rahsia dan ini perkara ini Telah pun dilaporkan dalam The Star Baru-baru ini right? Dan saya harap kalaulah AP ini di, uh, long, Diberikan Kepada lebih banyak syarikat Untuk uh, mengimport beras Bahawa ia akan dibuat secara terbuka Dan telus saya duka cita kerana hari ini dan seperti biasanya Perdana Menteri tidak ada di Dewan untuk menjawab soalan. Saya adalah seorang ahli parlimen yang baru. Penggal tiga persidangan mesyuarat lalu, saya tidak pernah melihat Perdana Menteri di parlimen pun untuk menjawab soalan. Dan, dan saya nak katakan di sini. Perdana Menteri hanya datang ke parlimen untuk menjawab soalan apabila ahli-ahli ahli-ahli pa parlimen Pakatan Rakyat tidak berada di parlimen. No, satu hari dalam satu tahun dia datang, right? Bila ahli-ahli parlimen Pakatan Rakyat tidak ada. Adakah dia takut untuk menjawab soalan-soalan ahli parlimen Pakatan Rakyat? Persoalan, persoalan nak jadikan Malaysia ini demokrasi yang terbaik dalam dunia ataupun menjadikan parlimen ini yang terbaik di Malaysia bukan sahaja setakat kita ada kerusi yang cukup ataupun meja yang cukup untuk duduk tetapi saya percaya bahawa semua ahli-ahli parlimen daripada dua pihak sama ada ahli parlimen Pakatan Rakyat ataupun ahli parlimen daripada Barisan Nasional ingin melihat Perdana Menteri datang jumpa dengan ahli-ahli parlimen untuk menjawab soalan ahli-ahli parlimen Pakatan Rakyat dan uh, Barisan Nasional Ya, cukup Tuan Speaker Ya, cukup Untuk isu ikut peraturan lah. hmm. dan uh, dan uh, saya yang akhir sekali uh, Tuan Speaker saya ada satu isu lagi yang saya nak bincangkan adalah iaitu subsidi padi tuan. Speaker. Cukuplah cukuplah. Last minute. Ah last point. Lah ini ada perkara yang penting, tak ada peluang lagi. Baik. Right? Subsidi padi sudah 24 tahun tidak dikaji oleh kerajaan. 24 tahun. Adakah ahli-ahli parlimen Masa barisan nasional tidak bernik. bersetuju untuk subsidi harga padi ini dinaikkan? 22 tahun tidak dinaikkan. Dan ketua AMNO Kedah sendiri yang sekarang timbalan menteri pernah juga membangkitkan isu ini tuan. Dalam tahun 2012 dia berkata bahawa perkara ini akan dibangkitkan dalam bajet 2012. Ya, terima kasih. Sudah tiga bajet telah pun berlalu ya. tuan speaker dan saya harap kerajaan akan mengambil berat tentang nasib petani dan membuat kajian supaya harga subsidi ini dapat dipertingkatkan dan dinaikkan secepat mungkin. Terima kasih Tuan Speaker. Ya, saya jemput a uh, Limbang, lepas Limbang raup, lepas raup uh, uh, Batu Sapi. Ya. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. 15 minit. Eh? Hmm. Salam sejahtera. Terima kasih diucapkan kepada Yang dipertua atas peluang yang diberikan kepada saya untuk turut serta membahas dan menjunjung kasih titah juri Tuan Kuih Nabi Tuan Agong semasa perasmian sidang parlimen pada 10 Mac yang lalu. Terlebih dahulu saya